Sementara itu, Tengku Datuk Seri Zafrul menyangkau dakwaan segelintir pihak bahawa kerajaan gagal menguruskan ekonomi negara. Dakwaan itu disifatkan tidak berasas memandangkan ekonomi negara berkembang pesat berdasarkan pertumbuhan keluaran dalam negara kasar KDNK suku pertama dan kedua tahun ini yang memberangsangkan. Ekonomi gagal tu tak ada basis kerana KDNK bertumbuh 8.9% pada suku kedua dan 5% pada suku pertama. Ini menunjukkan pertumbuhan 6.9%. Kadar pengangguran pun semakin menurun, 12 bulan berturut-turut. FDI naik dan sebagainya. All the list yang saya bagi tadi. Ini tidak menunjukkan ekonomi yang gagal. Terdahulu menerusi kenyataan Kementerian Keuangan, beliau berkata bajet 2023 juga akan terus mengutamakan agenda pembaharuan struktur bagi mengekalkan momentum pemulihan ekonomi pasca COVID-19. Sebagai ekonomi terbuka dengan jumlah perdagangan melebihi 120% daripada KDNK, kerajaan akan terus proaktif mempersiapkan negara menghadapi cabaran ketidaktentuan global.